Silibus ini, silibus yang ada pada hari ini, ya, pada hari ini silibus yang ada pada tahun 2022 mula digunakan pada tahun 2017. Okey, 2017. It is not syllabus yang dibina pada tahun ni atau tahun lepas dan sebagainya. Syllabus yang ada pada hari ini adalah syllabus yang mula digunakan pada tahun 2017. Now, dalam pelaksanaan mana-mana syllabus untuk mana-mana mata pelajaran, dia ada pelbagai peringkat jawatankuasa. Memang telah ada pelbagai peringkat jawatankuasa untuk melihat syllabus ini. Dan dalam konteks itu juga, dalam pembinaan syllabus ini, dia akan ada sesi lepak urus dengan pelbagai pihak. Jadi saya ingin jelaskan bahawa silibus yang digunakan pada hari ini mula digunakan pada 2017, dan untuk bina pada 2017 perbincangan itu dah way before that. Perbincangan untuk silibus ini way before that. Namun begitu, apabila dia digunakan silibus ini, kaedahnya yang digunakan dalam konteks pembangunan silibus all this while adalah kerana bila kalau silibus ini tukar kerap, dan cikgu dan murid-murid menghadapi kesukaran nak adapt to new syllabus kalau setiap tahun nak tukar sebagai contoh. Jadi apa yang berlaku selama ini, pendekatan syllabus kita apabila selesai satu pusingan, maka review akan dibuat untuk melihat keberkesanan syllabus tersebut. Dan apa yang paling penting kita fahami bahawa syllabus-syllabus ini dibina oleh guru-guru dan juga mereka yang berkebolehan dalam bidang-bidang yang tertentu. Sebab itu apa yang paling penting dalam konteks kita review syllabus, now we are reviewing the syllabus. Ya, kita menghargai segala pandangan daripada ibu bapa, guru-guru dan semua pihak dalam kita review syllabus ini. Tapi kita kena faham bahawa apa yang kita ada pada hari ini bukannya tiba-tiba dibuat oleh Razi Jidin ni datang dan syllabus. Tak ada. Ini merupakan satu proses. Sebab itu saya pesan banyak kali, ada ahli-ahli politik di luar sana dekat pilihan raya nak politikkan syllabus. Sedara-sedara kena ingat ini, let me be very frank. Apabila saya kata kalau nak politikkan syllabus ni, saya boleh cerita panjang. Syllabus ni 2017 zaman BN, kemudian 2018 zaman PH dan sebagainya. But that's not the way we deal with education. Education ni perlu dijauhkan dalam daripada politik. Let's work in improving the education. Let's work together. So I think that will be the best way to move forward.